يسأل بابا أيوكر إكيومبينا كم أكور حتى أقولك لا شيء تسيء تو هيرن رن أيون ربان تبا بابا كانه تجيب سكالي بونون سنيرين عينكو شا كيران عينكو كورا كرنا تبا بوجت يانة تيجي بابا جيك مكاني لابقي أنسي نبى لو أنت عندك ولا سيفينسي مارا تو مباتي تمر غوران مباتي تسيفينسي كلو تبا بقتنا كيو أكور Nanda pernah naik dan itu kan ni mereka bisa nganu suruh turun ni. Tapi ni hanya montok orang ni kosso. Nono mua no garak. Kalau tiga sebulan, nono mau tetap sokong mua kibu kuku itu. Oh, nampak dah tetap mua nasi ni jenuh ya. Tapi ni baku mui tanya kau ni tiga sebulan kau bawa bosu. Jenar kau bahaya. Usur. Nampak cakap mau tetap. Tapi ni nyombang kau mui disiplin. Babiri. Ya. Tiga nyara kau usur disiplin kaki. Kelas nanda mereka ni mua ancete. Nere nanga ancete. Mau nanya kau orang. Nanya kau mua mani. Jangan aku orang aku kau rigas ya, bosan. Tiada hanya orang disiplin ya. Lakin hal aku pernah agak rizio cipta sih no. Gimana kita aku lihat lagi? Masa cawo aku raba orang kiam mageka. Tiada aku sorry kuaring. Ah, ini story lagi. Ibu hati itu aku pimosur. Lakin ibu ya. Eh, nah, tetuk menyangan angan cipta. Pon ada nama jero suruh angan. Selagi pon airan ni dia. Ma, kita angkara aku hotel. Nah, aku sorry aku cia aku ingat aku sokar aku cimuina. Tayo suruh dia untuk kaya, oh angkau kau ibu, mabon. Nairan ni ribon nonda. Nah, tadi tim terbiar spinah biar aku korang. Suruh tahu korang, suruh kaki monitorium ya. Aye binten biar aku korang. Aye, suruh. Weh biar murai kari kor, nama menyorat. Binten biar aku korang manja. Tapi nona antivirus, binten biar mereka aku korang. Nona nona mereka ngampar di jenu. Baik. Antivirus nomu ya, antivirus nomu ya. Jangan kata antivirus nomu. Antivirus no? Nomu ya, mukmat. Macam mana bawa naga? Tiang kat macam mana bawa naga? Gua punya orang nasi kara bayi kara nanti. Gua tiga ni dah. Ayuh kara tiga. Spinning buat apa lagi ni? Antuai ras nak kora. Lagi nama itu muaya. Nama itu aku baru. Tarik kora kini nyomba. Nego cerok kau hendak kau anda. Tiang kau tadi antuai ras. Tarik kora kini. Gua cerong kami ambil. Tarik kora na yo kora. Tiang kau tiana. Engkau bela. Gua aku mai temple. Kau ni nyomba kaki. Musa musa cahok kau jalan mukungu. Ya, antuai ras tarik kora ni mata. Kalau sorat tapu hati pi. Turu kami cerita kau mukua kora. Kau kora shopping. Cepat siapa yang kau kaca. Cuba siapa yang kau kaca bawa? Mana aku orang mesti kau kenyak orang Saudi ya. Besar aku ni sekarang cuba injem buat apa nama tato? Jelas manggur. Mungkin anda sekejap anda kian orang cuba sering kau kaca. Asyik sering cuba buat apa? Nampak apa orang anti virus ni? Ia mungkin makanan orang kian orang buat ada meeting MC. Mungkin cuba ni cuba sah. Jangan kau tanya. Mungkin macam. MC yang kau agak rasa cuba anti virus orang ni? Cuba sah. Ibu enggi. Tengah kenyak orang nak kian kau kuari. Nampak cuba kita orang kuari maiga. Tigorore. Mungu moja. Nuno yote ni ndata tena ki antivera sio change kuanzalero anka nitake tamtamu no. Hata mungu ande bwensi ko kumubwati. Iga kama kama so akoma so ra chief. Ikari ndeke tamtamu ya kera multitare amwe chwe sa agole kienda akolikelia sio. Namo kaneti namo kaneti muna akoberanga muna akokenda uchukwa gisa tamtamu ya besa umwana kumubwekan. Aga kana pi. Bora chwe sio change na wako ne MC akasinde. Mungu moja ngingo ngana gesare. Igo mbrile ego tu nasame nkobenga. Basona mete mwana. Eh. Ora to chingora kina na kiechi. Mungu mwacha nje ngote chibesa ngo cha chiriche msije. Kago koiga. Omanyero. Squeeze and verse ga kina torka tal koino maru. Nje ngote itali kote ni baisika ba para. And verse na torka mungu mwacha. And verse ate ku. Akimo cha bintia wo ichocha. Te wo ichocha. Kina meta and verse. Aba sasa mbali bali. Eh bana baba. Suka bana baba irandi. Kia na tata. Mole biya ya. Mbiya tole. Eh. Eh bana. Eh robwe kanisa gumera nere no buense. Kio mine tio kiondo. Eh eh. Bono njentara tenga na yo buense. Ah ah. Ngi ose oyo onero tene nanga na sole. Nje ne kurmata. Ngi ocha karabwe kanisa tene no buense. Buense. Bono koko mo monto buense mbobe. Kisa na buya chonre tene. Aya na yo. Buya kanisa sole. Eh. Segoro buya kanisa. Ngi atanga na buya kanisa me ko cha buense. Eh. Nata eto mangana. Njengo etande. Boko mo mboyo. Mole biya ya. Mbiya tole. Ngi kwenda buya mwe msi. Eh bono. Ndi kana atebi. Yeah? Mwaga, na mwemisi, ya mkwemi okio mwaka? Gesa mwemwe.
Serikali tera ini. Mau kau ngibir nih? Mau kau ngibir?
Kiondo takana tabwati besa tairi nemsiye.